Bermula hari ini sehingga 31 Mac ini, golongan M40 iaitu yang mempunyai pendapatan kurang RM100,000 boleh mendaftar di bawah skim pelindungan takaful percuma My Salam. Selepas tarikh itu, semua penerima yang layak akan dimaklumkan dan boleh mengemukakan tuntutan masing-masing. Menteri Kewangan Lim Guan Eng menyatakan perluasan skim itu membolehkan lebih ramai rakyat Malaysia menikmati pelindungan takaful kesihatan yang disediakan kerajaan. Tahun ini, 8 juta individu daripada golongan B40 dan M40 dijangka menerima manfaat melalui pelaksanaan skim tersebut. Had umur penerima kini dinaikkan daripada 55 tahun kepada 65 tahun di samping perluasan pelindungan penyakit kritikal kepada 45 penyakit termasuk polio berbanding 36 penyakit kritikal sedia ada. Beliau berkata demikian pada pelancaran perluasan skim pelindungan masyarakat My Salam di Putrajaya. Turut dilancar aplikasi mudah alih My Salam.